Maka Ustaz Ali beritahu saya dengan Datuk Sri Anwar dalam pertemuan di Kuala Terengganu. Saifuddin, enta kalau tuanku dah tak bersetuju, tak berkenan dengan seorang-seorang calon, enta jangan lawan. Enta jangan jadikan tuanku sebagai tunggul kayu. Ha, itu istilah dia kepada saya. Jangan jadikan tuanku sultan ni sebagai tunggul kayu. Kalau tuanku tak berkenan, terima aje lah, tak berkenan. Baik. Tiba-tiba mari bentang usul ni, tuanku tak berkenan pun bentang juga. Macam mana? Dia mesti terpakai kepada saya dan mesti terpakai kepada Ustaz Adi, baru betul. Tiba-tiba mari bentang usul ni, tuanku tak berkenan pun bentang juga. Macam mana?